Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan izinnya, hari ini saya berkesempatan untuk bersama dalam program Sembang Santai, anjuran unit bimbingan konseling SK Lahadatul 2 sesi 2021 di bawah tajuk persediaan ke sekolah untuk sesi 2021. Pertama sekali, mari kita sama-sama panjatkan rasa kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala karena dengan izinnya kita diberi kesempatan, terutama saya diberi ruang untuk bersama dalam sembang santai ini. Tujuan sembang santai ini diadakan adalah untuk memberikan sedikit penerangan dan penjelasan kepada khususnya kepada ibu bapak warga SK Lahadatul 2. Seperti yang kita sudah sedia maklum, khususnya kepada ibu bapak, bahwa persekolahan sesi 2021 ini adalah berbeza dengan apa yang telah dilalui sebelumnya. Dan kita mula dalam norma baru ini, yaitu bermula pada bulan 3 Maret tahun 2020. Sehingga ke hari ini, kita hampir setahun dalam fenomena baru, yaitu norma baru dalam pendidikan. Ini disebabkan, seperti kita sedia maklum, adalah disebabkan oleh virus COVID-19 yang melanda seluruh dunia, bermula pada awal tahun 2000. Untuk itu, saya yakin dengan pembukaan sekolah, ibu bapak ada yang gembira, terutama kepada anak-anak pelajar yang sudah lama menunggu untuk datang ke sekolah. Dan saya percaya anak-anak ini gembira. Dan begitu juga dengan guru yang telah lama menunggu kehadiran untuk bersemuka dengan pelajar. Tetapi dalam waktu yang sama, saya percaya ada juga ibu bapak yang mungkin kurang yakin, disebabkan masih lagi berleluasa pandemi COVID ini. Dan sebab itulah hari ini program Sembang Santai ini diadakan khusus untuk ibu bapak warga SK Lahadatul 2. Di mana untuk makluman para ibu bapak, sekolah telah diberi panduan khusus oleh Kementerian Pelajaran Malaysia dalam satu buku yang dipanggil buku garis panduan pengurusan dan pengoperasian sekolah dalam norma baharu 2.0. Tahun lalu buku ini dikeluarkan juga, tapi dalam versi 1.0. Jadi tahun ini, seperti yang kita sudah sedia maklum, semua telah diwar-warkan dalam berita, dalam media massa dan media cetak, bahwa sekolah akan mulai beroperasi pada 1 Maret 2021, yaitu khusus kepada pembukaan prasekolah tahun 1 dan juga tahun 2. Dua fasa sekolah akan dibuka, dan selepas itu pada 8 Maret 2021 untuk tahun 3, tahun 4, tahun 5, dan tahun 6. Ini bermakna sekolah dibuka keseluruhannya bermula pada 8 Maret. Tapi untuk peringkat awal, seperti yang saya sebutkan tadi, sekolah akan dibuka pada 1 Maret 2021 untuk pelajar prasekolah untuk tahun 1 dan tahun 2. Mungkin ada beberapa bertanya, kenapa sekolah dibuka pada 1 Maret untuk prasekolah tahun 1 dan tahun 2? Untuk makluman dan sedikit penjelasan daripada sekolah. Tujuan dibuka sekolah ini untuk pelajar-pelajar prasekolah tahun 1 tahun 2 sebab kementerian beranggapan bahwa pelajar ini adalah pelajar yang baru mau didengarkan dengan keadaan persekitaran sekolah, terutama prasekolah tahun 1 yang baru mengenali sekolah. Begitu juga dengan pelajar tahun 2 yang pada tahun lepas mereka hanya berada di sekolah lebih kurang 3 bulan. Jadi kementerian beranggapan anak-anak ini belum mengenal
secara keseluruhan tentang sekolah ini. Oleh sebab itu kita bagi ruang supaya pelajar-pelajar tahap prasekolah tahun 1, tahun 2 ini boleh berada di sekolah awal dan dipantau, dijaga oleh guru untuk dia lebih mendekati dan memahami tentang sekolah. Bagi pelajar tahun 3, tahun 4, tahun 5, tahun 6, mereka memang sudah terbiasa dengan keadaan sekolah. Jadi kita tidak sukar untuk mengawal pelajar-pelajar ini. Jadi itu sebabnya prasekolah tahun 1 dan tahun 2 dibuka awal. Nah, ini tujuan sebenarnya kenapa kementerian membuat 2 fasa pembukaan sekolah ini. Kepada ibu bapak yang saya sebut tadi ada kerisauan tentang pembukaan sekolah ini disebabkan pandemi COVID ini masih lagi kita tahu setiap hari kita nampak walaupun sudah ada penurunan tetapi masih lagi virus ini berada bersama-sama dengan masyarakat. Nah, ini yang kita sudah sedia maklum. Virus ini bukan lagi tersembunyi, tapi dia sudah bersama kita. Siapa-siapa saja terdedah dengan virus ini. Oleh sebab itu, dengan pembukaan sekolah ini tidak mustahil ada keraguan daripada ibu bapak. Jadi untuk itu, sekolah di bawah arahan Kementerian Pendidikan Malaysia telah menyediakan satu garis panduan khas untuk pelajar-pelajar yang kembali ke sekolah. Dan kita peringkat pengurusan sekolah bersama dengan guru-guru dan AKP di sekolah telah mula membuat persediaan sebelum sekolah dibuka. Dan untuk makluman, SK Lahadatul 2 telah mula beroperasi untuk persediaan ini 2 minggu sebelum sekolah dibuka. Jadi kita telah meletakkan benda-benda asas, keperluan asas dalam SOP. Termasuklah sanitizer dan juga pembersihan, cuci tangan, pelitup muka, pihak sekolah akan sediakan untuk pelajar. Dan SOP dalam pergerakan sekolah juga telah kita maklumkan secara menyeluruh kepada seluruh petugas di sekolah, termasuklah kontraktor dan juga pembekal makanan, khususnya pihak kantin. Sekolah telah memberikan taklimat bagaimana SOP tentang penggunaan kantin ataupun bagaimana pelajar untuk dapatkan makanan. Jadi untuk makluman ibu bapa, pergerakan pelajar di sekolah sepanjang pandemik ini adalah terkawal dan kita kurangkan pergerakan supaya kita mengelakkan daripada sentuhan pelajar-pelajar ini sendiri. Dan sebab itu saya menyarankan kepada ibu bapa supaya bekalkan anak-anak dengan keperluan yang mesti ada pada mereka. Terutamanya kalau ada anak itu membawa makanan dari rumah, pastikan semua kelengkapan itu ada, sudu, piring, dan sebagainya. Termasuklah mungkin tuala atau sapu tangan, pastikan mereka ada bekalan-bekalan sendiri. Dan tolong maklumkan kepada anak-anak supaya tidak menggunakan, kalau selama ini mungkin mereka bergurau dengan kawan-kawan mereka dan ada sentuhan dan boleh bertukar-tukar peralatan dan sebagainya, tolong maklumkan kepada anak-anak supaya benda ini tidak dilakukan. Sebab inilah SOP yang telah diputuskan oleh Keselamatan Negara bahwa dan KKM, Kementerian Kesehatan, supaya tidak ada sentuhan di antara pelajar dengan pelajar. Dan insya Allah jarak dalam kelas itu mungkin ibu bapak pun sudah jelas, ya 1 meter itu kita kuat-kuasakan dan inilah peraturan SOP yang telah ditentukan. Jadi saya harap kebimbangan ibu bapak untuk menghantar anak ke sekolah ini, insya Allah kita di pihak pengurusan dan guru-guru sekolah akan mematuhi sepenuhnya SOP yang telah ditentukan. Jadi saya harap ibu bapak tidak rasa ragu untuk menghantar anaknya ke sekolah, insya Allah. Tapi itulah saya pun mengharap bantuan kepada ibu bapak supaya ibu bapak sentiasa mementingkan kebersihan anak-anak. Terutama bila anak sudah balik dari sekolah, pastikan anak-anak dibersihkan, terutama anak-anak yang berada di prasekolah tahap 1 dan tahap 2 ini. Sebab mereka ini seperti yang kita sudah sedia maklum, kita tahu anak kita memang mereka suka kepada perkara-perkara yang kadang-kadang kita tegur, tapi mereka suka juga buat.
Jadi mungkin ini perlu perhatian dan penjagaan sepenuhnya daripada ibu bapak. Dan insya Allah di sekolah seperti yang saya sebutkan tadi, pihak pengurusan sekolah, guru-guru, EKP di sekolah, semua warga sekolah akan sentiasa mengawal, sentiasa mematuhi SOP yang dibekalkan, yang ditentukan oleh Kementerian Kesehatan. Jadi di kesempatan ini sekali lagi saya memohon kepada semua ibu bapak supaya kita sama-sama berdoa, mudah-mudahan penyakit atau virus COVID-19 ini akan berlalu pergi. Mudah-mudahan di tahun 2021 ini adalah tahun penghujung kepada penyebaran COVID-19 ini. Ini kita berusaha untuk mengelakkan ini. Tiada cara lain, walaupun kita dimaklumkan ada vaksin yang akan dibekalkan kepada seluruh warga Malaysia, tetapi kepatuhan kita kepada cara mengelak berjangkitnya COVID itu masih perlu kita utamakan. Selain kita mengharap vaksin itu, kita juga jangan lupa yang maha menentukan ini ialah yang maha kuasa. Jadi kesempatan ini sekali lagi terima kasih kepada unit bimbingan konseling di atas alternatif usaha untuk mengadakan program Sembang Santai pada hari ini. Ini adalah satu usaha yang pada saya menunjukkan bahwa keprihatinan unit bimbingan konseling sekolah ini untuk menyampaikan maklumat dan berbincang kepada ibu bapa berkaitan dengan bahwa pihak sekolah amat mengambil berat tentang SOP dan garis panduan pengurusan dan pengoperasian sekolah dalam norma baharu 2.0 ini. Sekali lagi tahniah kepada semua jawatan kuasa unit bimbingan konseling sekolah SKL 102 di atas usaha ini. Mudah-mudahan usaha ini mendapat berkat daripada Allah Subhanahu wa taala dan ini mungkin adalah amal jariah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sekian, sekali lagi kepada ibu bapa, jangan ragu dan jangan risau. Insya Allah kita akan buat yang terbaik untuk semua anak-anak kita, seluruh warga SKL Hadatu 2. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah, yang baik daripada yang maha kuasa, segala kelemahan itu daripada saya sendiri. Mohon maaf kalau ada kesilapan, terutama menyebut sekolah itu kalau ada kesilapan saya mohon maaf, sebab tahulah saya pun baru dan salam perkenalkan daripada saya lah kepada semua. Dan sekali lagi saya ingin tekankan moto untuk sekolah ini, Sabah hebat, Lahadatu selamat, SK Lahadatu 2 bermatlamat. Sekian, wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.